Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah berkenan menghadiri majlis berbuka puasa bersama warga Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM di pengkalan TLDM Kota Kinabalu PTKK Sepanggar. Baginda merupakan kapten yang dipertua TLDM. Baginda turut berkenan menekan solat tarawih berjemaah yang diimamkan Mufti Kerajaan Negeri Sabah, Dato' Ustaz Bongsu Aziz Jaafar. Turut mengiringi Baginda Panglima TLDM Laksamana Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman Ahmad Badaruddin, Panglima Armada Timur Laksamana Madya Dato' Syed Zahiruddin Putra or Syed Osman dan Panglima Brigad Kelima Infanteri Malaysia Brigadier Jeneral Dato' Pahlawan Muhammad Anwar Rijaluddin. Hadir sama pengarah maritim wilayah Sabah dan Labuan Laksamana Muda Maritim Dato' Muhammad Zubil Matsum dan Timbalan Pesonja Polis Sabah Dato' Razaluddin Hussein. Majlis yang diadakan di Masjid Ibnu Battuta PTKK dihadiri lebih 1,000 warga PTKK.